A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tidakkah mereka mengetahui bahawasanya Allah menerima taubat dari hamba-hambanya dan menerima zakat? Sadaqallahul Azim. At-Taubah ayat 104. Dan firman Allah lagi bermaksud, Bismillahirrahmanirrahim, dan dialah yang menerima taubat dari hamba-hambanya dan memaafkan kesalahan-kesalahan. Sadaqallahul Azim. Ashura ayat 25. Allah SWT menjanjikan ampunan bagi hambanya yang bertaubat dalam firman-Nya bermaksud, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sesungguhnya aku Maha Pengampun bagi orang yang bertaubat, beriman, beramal soleh, kemudian tetap di jalan yang benar. Sadaqallahul Azim. Taha ayat 82. Bismillahirrahmanirrahim. Yang mengampuni dosa dan menerima taubat lagi keras hukumannya yang mempunyai kurnia. Sadaqallahul Azim. Al-Mu'min ayat 3. Dan dia juga menyebutkan orang-orang yang bertaubat dalam firman-Nya bermaksud, Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang taubat dan menyukai orang-orang yang menyucikan diri. Sadaqallahul Azim. Al-Baqarah ayat 222. Bismillahirrahmanirrahim. Mereka itu adalah orang-orang yang bertaubat, yang beribadat. Sadaqallahul Azim. At-Taubat ayat 112. Dan banyak lagi ayat-ayat Al-Quran yang menyebutkan tentang taubat. Dalam Sahih Muslim disebutkan dari Ar-Raj Al-Madani dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawasanya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hai sekalian manusia, bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah. Sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah 100 kali dalam sehari." Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesiapa bertaubat sebelum matahari terbit dari barat, maka Allah menerima taubatnya. Dan hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dari Aisyah radhiyallahu anhum katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya seorang hamba apabila mengakui dosanya kemudian ia bertaubat kepada Allah, maka Allah menerima taubatnya. Dan dalam Sahih Bukhari disebutkan dari Anas ibnu Malik radhiyallahu anhum bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang bertaubat dari dosanya bagaikan orang yang tidak mempunyai dosa, dan apabila Allah mencintai hamba-Nya, maka dosa tidak membahayakannya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah SWT, sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, apa tanda-tanda taubat?" Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, rasa menyesal. Juga dari Anas radhiyallahu anhum bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada sesuatu pun yang lebih dicintai Allah selain pemuda yang bertaubat.
ada pendapat yang mengatakan bahawa dalam sebahagian kitab-kitabnya Allah berfirman, "Hai anak Adam, berusahalah dengan segenap kemampuan kamu dan aku akan memenuhi janjiku. Bersabarlah dan aku akan membalasnya. Memohonlah dan aku akan memberi. Ditekkanlah dan aku akan menulisnya. Berdoalah dan aku akan mengabulkannya. Bersyukurlah dan aku akan menambahnya, dan bertaubatlah dan aku akan menerimanya." Dalam hadis qudsinya disebutkan, sesungguhnya Allah SWT mengatakan, apabila hamba Allah bertaubat, maka Allah lupakan anggota-anggotanya yang telah melakukan dosa, tempat melakukannya, dan 2 malaikat yang mencatat amal perbuatannya, sehingga pada hari kiamat mereka tidak bersaksi kepadanya. Diceritakan dari Hasan Basri, katanya ketika Allah SWT menerima taubat Nabi Adam AS, turunlah malaikat Jibril AS, Mikail AS dan Durdayail AS. Mereka berkata, "Hai Adam, bersenanglah kerana Allah SWT telah menerima taubatmu." Adam AS berkata, "Hai Jibril, apabila ada permohonan setelah diterimanya taubatku ini, lalu di mana kedudukanku?" Lalu Allah menurunkan wahyu kepadanya, "Hai Adam, engkau telah mewariskan kepada keturunanmu kesusahan dan engkau telah mewariskan kepada mereka bertaubat kepadaku. Siapa di antara mereka berdoa dengan doamu, maka aku terima taubatnya sebagaimana aku menerima taubatmu."